Kita nak buat apa ni sekarang? Kita nak pergi museum. Nak tengok apa kat museum? Ulang dinosaur dengan mami dengan orang zaman purba. Orang zaman purba? Dengan pedang orang zaman purba. Purba. Model lah, betul lah ni. Dia keras. Betul tapi dia keras. Anjing. Anjing ke tiga? Tengkorak anjing. Synecdoche skull. Wow. This extinct animal about the size of a dog. Wow. Ini apa? Ini tempat apa? Dog. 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 Dog zaman purba. Dia hidup dulu-dulu. Dia hidup. Ni apa sebenarnya? Tak tahu dah. What is this? A rock. Meteorite. Huh? Meteorite ni buat besi dari angkasa lepas. Tahu. Tahu. Thank you.
stadium nama dia Stamford Bridge.